Okay, first Fat nak cover pun boleh. Cover dulu eye bag dia. Guna lipstick saja weh. Dalam palette ni best gila weh. Lipstick dia boleh cover jerawat. Lepas tu dia bagi eyebrow queen. Hat ni dia jenis pensel lah untuk lukis kening. Fat suka buat frame dulu. Lepas tu kalau tak buat frame pun Fat memang suka fill in lah kening guna pensel saja. Ini pula bag brush untuk travel. Kecil senang weh. Lepas tu ambil brush concealer tu. And then Fat ambil brow me kit. Fat ambil concealer. And then Fat conceal saja kening dia. Bawah-bawah bulu tu tak nak ya. Okay, brush ni untuk eyeshadow. Fat ambil first layer. Fat letak warna yang light. Okay, Fat letak dulu light color. Loyang-loyangkan dia. Loyang. Okay, lepas tu Fat ambil color yang gelap sikit. Fat bubur color yang kedua lah untuk deepkan sikit. Lepas tu Fat ambil shimmer. Fat letak kat tengah tu. Brush yang kecil sikit ni Fat selalunya akan letak untuk bawah mata lah. Okay, Fat letak macam tu dekat hujung. Lepas tu Fat ambil highlight sikit. Fat letak kat depan nak bagi cerah cantik weh. Okay, letak sikit highlight dekat tengah. Yang ini brush untuk powder lah. So kalau nak ratakan powder bawah mata, mana-mana powder seluruh muka pun boleh. Okay, ni part eyeliner. Lepas ni Fat confirm hampa suka pakai eyeliner. Sebabnya eyeliner ni senang gila nak apply. Dia tak smudgekan mata hampa, tak nampak pandai-pandai apa semua tu, tak ada. Lepas tu hampa nak buat wing liner pun best. Dia punya mata tajam elok weh. Lepas tu dia hitam elok. Serius, hampa kena try. Baru hampa tahu perasaan itu. Aduh. Okay, lepas tu ni untuk shading. Dia punya shading powder dia tak terlalu gelap dan tak terlalu terang. Hampa boleh pakai weh daily kau nak pergi kenduri kau tengok tu. Dan senang nak blend. Memang cantik colour dia. Sesuai sangat untuk semua skin type colour. Lepas tu Fat buatlah sikit shading hidung. Tak lengkap kan kalau tak buat shading hidung? Gitu. Pakai brush yang sama saja. Okay, lepas tu Fat ambil brush yang ada dekat palette tu untuk blusher. Tengok blusher dia warna pun nice sangat untuk daily. Untuk nak pergi kenduri tak kisahlah. Untuk kahwin pun boleh lah warna blusher macam ni. Confirm apa suka. Okay, Fat suka lah warna blusher dia. Okay, sekarang pakai lipstick. Lipstick dia pun cantik lah colour yang ada. Tiga-tiga colour semua cantik. Fat ambil yang tengah tu lah untuk pakaikan dekat model ni. Wow, letup. It's done.